So kita orang terpaksa guna alternatif lain, iaitu naik bas. So sekarang ni kita orang nak kena patah balik ke Bandar Busa untuk ambil bas. Kita orang tengah tunggu tram untuk ke Bursa. Nak ambil ferry nanti. Dah sampai dekat bawah. Dah. Kain dah. Tak minat sadar. Breakfast pagi ni makan jagung bakar. Satu jagung ni 50 lira, dalam RM5. Okey lah untuk breakfast. Oh, kita punya seat belah sana D73 tak silap. Kita D berapa? Alhamdulillah dah sampai di mudanya Bursa. Sekarang ni kita orang baru nak keluar daripada ferry, nak pergi ke downtown Bursa. Semua beg dah ambil kan? Bursa. Keluar daripada tempat ferry ni sebenarnya ada banyak bas, tapi kita orang tak check lagi nak ke Bursa downtown tu macam mana. Nanti check. Sekarang ni kita orang berhenti dekat sini untuk makan sekejap sebelum kita orang gerak ke Bandar Bursa. So sekarang ni aku jalan-jalan dekat depan area mudanya jetty ni. Kalau kau pasang dekat sini ada banyak kedai-kedai tau, boleh lepak makan. Aku nampak ada orang jual-jual juga. So sebelum kau nak ke Bandar Bursa tu, kau boleh lepak je sini untuk sightseeing. Dekat sini banyak kedai makan juga dekat belakang sini. Sini sampai sana lah. Kita ada makan satu kedai kebab dekat belakang ni. So Kak Lina dengan Kak Ida dekat sana lah. Aku sekarang pusing sorang-sorang kat sini. Kita dah sampai dekat Bursa. So kita nak cari barang yang kita orang nak cari tu lah. So pusing-pusing dulu. Sekarang aku berada di Bursa, iaitu kota pertama Empayar Ottomaniah. Berbeza dengan Istanbul, iaitu bandarnya agak sibuk, Bursa ni lebih tenang dan dikelilingi kehijauan. Sesuai dengan namanya, iaitu Green Bursa. Bursa ni terkenal dengan sebuah gunung, iaitu Gunung Uludag. Kalau korang datang pada musim sejuk, tempat ni famous dengan tempat bermain ski. Tapi kalau korang datang musim panas, korang juga boleh naik cable car, iaitu merupakan cable car terpanjang di dunia, untuk menikmati pemandangan hijau dan juga menenangkan. Cantik juga tempat ni. Aku pun tak expect Bursa secantik macam ni. Tapi dia panas je, lagi panas daripada Istanbul. Kita orang punya hotel di Bursa, Hotel Waha. Apa? Dah ni. Kat sebelah depan ni je. Room tour. So ini bilik aku di Bursa. Aku akan stay sini selama 1 malam je. So esok kita akan balik Istanbul. So ini je lah bilik dia. Cantik jugalah untuk 1 malam. View dia tak menarik sangat sebab dia facing bangunan depan ni. Macam bukan facing view yang lawa-lawa lah, dia just opposite block punya view. So ini dia punya toilet. Alamak, mana lampu.
Okay, so toilet okey je lah, sebab ni bukanlah hotel mahal sangat sebenarnya. Aku rasa satu malam pun tak mahal. Aku tak sure berapa sebab ni Kak Lina yang book. So okey je. Sekarang ni aku berada di Bursa Ulu Cami atau lebih dikenali sebagai Great Mosque Bursa. Masjid ini dibina pada tahun 1399 Masihi. Salah satu keunikan masjid ini adalah adanya dua mihrab. Mihrab pertama yang lebih besar dan menghadap kiblat seperti biasa, manakala mihrab kedua pula iaitu lebih kecil dan mempunyai cerita tersendiri. Kononnya didirikan kerana perselisihan faham tentang arah kiblat pada zaman dahulu. Besar juga masjid ni. Sekarang ni dah pukul 9 lebih. So dah lepas isyak. Tak adalah beberapa orang, aku rasa pelancong kot, pelawat yang masuk untuk melawat dalam masjid ni. Sekarang ni aku masih di Bursa hari kedua. So lepas kita orang breakfast ni, kita orang akan terus check out lah. Pergi cari barang yang kita orang nak beli. Lepas tu balik ke Istanbul balik. So sekarang ni aku dekat rooftop aku punya hotel. Nama hotel ni Waha Hotel. Dia betul-betul dekat depan area ni. The Great Mosque Bursa tu, dekat belakang, nampak tak? So kalau kau pasang dekat belakang ni juga, ini dia panggil Grand Bazaar lah dekat Bursa ni. Dia ada tempat jual-jual, nak beli macam-macam barang ada jual kat sini. Mostly barang macam sarung bantal, cadar. Lepas tu ada satu sederet kedai emas. Ada banyak lah. Kalau kau tengok video aku nanti, aku ada letak lah sikit-sikit tempat-tempat. Aku tak banyak rakam sangat dekat sini sebab semalam masa kita orang sampai tu, kita orang sebenarnya nak nak cari barang lah. Lepas dah jumpa tu baru kita orang mula jalan-jalan pusing dekat area sini. So kalau aku ada masa nanti, aku akan record balik lah tempat-tempat yang aku singgah semalam tu. Sekarang ni Kak Ida dengan Kak Lina dia tengah cari barang. So aku pusing-pusing dekat area Bandar Bursa ni. Ada banyak tempat yang menarik sebenarnya. Mostly monumen-monumen lah. Tapi siapa yang kenal aku, diorang tahu aku ni memang tak minat sejarah. So aku tak masuk. Aku tengok daripada luar je. Dan aku perasan dekat sini, diorang macam tak tourist friendly sangat. Banyak benda yang diorang tak ada macam signboard in English lah. So kau tak faham apa benda. Macam nak cari toilet pun susah. Sebab dia tak ada, dalam kedai tak ada toilet. So kau kena cari public toilet. Sekarang ni aku dekat satu dataran. Aku tak sure dataran apa. Dia banyak kedai-kedai lah. Dia dekat dengan Great Mosque tu. Cerita dia, kita orang nak balik Istanbul naik ferry kan daripada Bursa ni. Tapi disebabkan laut air ni tak cantik, nampak tu ombak besar gila. So ferry ni cancel. So kita orang terpaksa guna alternatif lain, iaitu naik bas. So sekarang ni kita orang nak kena patah balik ke Bandar Bursa untuk ambil bas. Jeti ferry kat depan ni, nampak tu ferry tu. So kalau korang tengok kan, ombak sekarang memang besar. So memang tak dapat lah nak gerak naik ferry. Kalau nak naik kena tunggu esok. Tapi sebab aku esok dah nak balik Malaysia, so terpaksa lah naik bas. Aku rasa ni semua mangsa-mangsa yang tak dapat naik ferry tadi. Sebab satu bas dengan kita orang. Bapak panas gila Bursa.
Sekarang ni kita orang baru sampai dekat satu tempat ni. Kita orang kena jalan kaki nak pergi ke stesen bas tu, sebelum kita orang ambil bas balik ke Istanbul. Stesen ni dia dekat dengan IKEA Bursa. Kau tengok kat depan ni ada banyak kedai-kedai sebenarnya. Dia ada macam outlet kot dekat atas tu, ada Carrefour. Otobus Terminale. Bas sepatutnya pukul 7, tapi 7.30 baru sampai. Sekarang pukul 11.10 malam, maknanya kita orang sampai juga dekat Istanbul. Tapi apa dia punya stesen bas ni agak jauh daripada kita orang punya hotel, so kita orang terpaksa ambil Uber untuk ke sana. Kalau nak naik dia punya train pun ada je, tapi sebab lama sangat, so kita orang decide untuk ambil Uber lah. Tunggu kat depan ni untuk Kak Lina dengan Kak Ida kat situ. Hari ni hari terakhir aku di Istanbul. Kita orang dah keluar awal lagi tadi sebenarnya. Kita orang dah pergi ke Blue Mosque sebab kan Kak Ida kan sampai lambat kan. Masa aku first day tu aku dah pergi, tapi sebab Kak Ida tak pergi lagi, so kita orang bawa dia pergi balik. And then sebab aku pun hari tu Hagia Sophia kan aku tak masuk lagi kan. So tadi plannya nak masuk, tapi sebab dia masih awal, belum waktu solat, so kita orang jalan-jalan dulu sekitar sini. Kita orang plan nak pergi ke Grand Bazaar. Lepas tu nanti waktu Zuhur atau Asar kita orang patah balik ke Hagia Sophia tu untuk masuk ke dalam lah. Dan aku punya flight actually pukul 2 pagi esok. So malam ni aku akan terus ke airport lah. So hari ni sebenarnya agak rushing sikit lah. So tengok mana yang aku akan pergi nanti. Compare hari Ahad hari tu dengan hari ni, hari ni lagi ramai orang. Sebab hari Ahad hari tu kan dia banyak kedai tutup kan. So hari ni kalau tengok banyak, semua kedai buka. So memang lagi ramai orang lah. Depan ni nak masuk ke Grand Bazaar. Sekarang ni kita orang kat dalam Grand Bazaar. Sebenarnya dah shopping banyak dah pun. Ini sahaja nak masuk je. Macam tak lengkap lah kan kalau datang Istanbul tak datang Grand Bazaar ni. Cantik ke lampu-lampu ni? Actually tadi aku dah balik bilik sebab nak hantar barang. Tapi sekarang ni aku keluar balik seorang-seorang sebab Kak Lina dengan Kak Ida diorang tak larat nak pergi ke Hagia Sophia tu. Tapi diorang ada lagi sehari esok, so diorang maybe plan nak pergi esok lah. Tapi disebabkan aku malam ni aku dah nak bergerak ke airport, so sekarang ni aku keluar seorang-seorang untuk pergi ke Hagia Sophia tu. Dan sekarang ni pukul 4.30. Aku nak kena cepat sebab nanti pukul 5.12 macam tu dah masuk waktu asar. So aku nak masuk time solat tu sebab aku boleh masuk free orang kata. Kalau korang nak datang Blue Mosque atau Hagia Sophia kan, sebab tempat ni dua dia memang dekat je. Korang boleh naik tram tu, korang turun je dekat stesen nama Sultanah Ahmed. So daripada hotel aku tu, dia ada satu tram line colour biru. Naik daripada situ 4 stesen tak saya aku, terus sampai sini. So tak penat lah. Tapi sebab tadi
Kita orang pergi pusing dekat satu bazar tu kan, terus naik bazar tu penat gila sebab dia berbukit. So kita orang naik di situ cari barang, nak patah balik. Bila dah sampai hotel, Kak Lina dengan Kak Ida dah tak larat dah nak keluar. So tapi aku sebab ini hari terakhir kan, macam aku cakap tadi, aku terpaksa lah keluar juga. Kalau tak memang aku takkan masuk Hagia Sophia tu sebab dah nak balik. Orang cakap tak lengkap trip kalau trip ke Istanbul kalau kau tak masuk dekat Hagia Sophia tu. So nak tak nak aku terpaksa lah pergi. Actually penat juga sebenarnya. Sumpah penat gila apa tu, jalan-jalan kat market tu sebab dia berbukit. Kalau kau datang Istanbul kan, kalau kau nak beli barang, aku cadang kan, actually banyak jugalah. Kalau kau tengok dekat TikTok kan, orang sarankan kau beli dekat bazar yang dekat luar daripada Grand Bazaar tu, sebab kat situ lagi murah. Dekat Grand Bazaar tu dia orang memang letak harga tinggi nak mampus. Tapi orang cakap kau boleh je tawar memang kau letak harga yang yang kau nak. Maksudnya memang semurah yang mungkin lah. Kalau dia bagi, dia bagi. Kalau dia tak bagi, kau caw lah, cari tempat lain. Kau cari dekat luar lah, senang. Tapi aku tengok dekat Istanbul ni kan, dia tak ada benda yang menarik sangat kecuali macam kapet, dia punya lampu hiasan tu, lepas tu dia punya manisan. Tapi manisan pun aku tak minat sangat sebab terlampau manis bagi aku. Aku ada beli sejadah lah. Lepas tu sekejap ada orang kat belakang. Lepas tu aku ada beli apa? Aku ada beli sarung bantal yang macam Istanbul tu. Itu je, aku tak ada beli benda lain. Aku macam tak minat sangat sebab barang dia dekat sini, especially dekat bazar tu, dia banyak barang imitation tau. Macam bag-bag, fufu, bag-bag yang macam branded bag tapi yang fake punya lah. Kasut, baju. Actually benda tu semua made in China. So dia orang bawa ke sini, so dia orang jual kat situ. Actually barang yang dia orang jual tu pun tak murah sangat. Kalau kau nak beli benda macam tu, baik kau beli dekat Shopee ke, beli dekat China ke. So aku macam tak berbaloi. Aku salah. Okay, aku dah sampai. Blue Mosque dekat belah sini. So kan, aku nak pergi depan ni, Hagia Sophia. Ini first time aku cakap banyak. Kau tahu sebab apa? Sebab aku seorang. Kalau aku ramai-ramai, aku malu. Sebab aku first time nak jadi bukanlah first time, ini video aku yang keberapa entah kan. Tapi aku masih malu lagi nak record depan orang. Macam orang lain ni sebab aku tak kenal, diorang pun tak faham aku cakap apa. That's why aku macam okay je. Tapi kalau dengan orang lain macam tadi, Kak Lina, Kak Ida. Kak Lina tu aku dah biasa, tapi Kak Ida ni macam aku baru je jumpa dia. So aku macam segan sikit. Tapi kalau dengan orang yang aku dah biasa pun aku segan juga sebenarnya. So kalau seorang macam ni, aku memang okey je nak merapu. So lepas ni kalau aku ada peluang aku nak try buat solo trip. Actually bukan aku tak nak buat solo trip. Every time aku plan for travel mesti ramai nak ikut. Aku tak tahu kenapa. So itulah, aku nak cuba masuk sebab orang cakap time solat dia boleh masuk free. Tadi aku dah tanya receptionist dekat aku punya hotel tu. Dia cakap nak masuk sini time solat free je. So aku tunggu lagi 15 minit sebelum solat aku nak masuk. Okay, aku dah belum masuk lagi. Tapi tadi dekat depan tu dia ada satu macam kad punya area lah. Aku tanya dia apa tak aku nak masuk untuk solat. So dia bagi masuk je. Tapi orang lain tadi ada tanya, do you have ticket? So aku tak tahu lah apa diorang check tiket ke tak. Tapi tadi masa aku nak sembahyang tu, dia bagi je aku masuk sini, kat depan ni. Dia macam kena scan. Nanti lepas scan ni aku record balik. Sebelum aku masuk, aku nak ambil wuduk dulu kat sebelah sini. Aku nampak ada orang ambil wuduk dekat area sini. Sini boleh, sana pun boleh. Nak ambil dekat sini lah. Sebab sini macam panas sikit.
Aku tak sure ni laluan masuk yang betul ke tak. Aku nak masuk je. Geç geleceğini söylüyor ya. Betul lah, perempuan dia kena terus sana, lelaki masuk sini. Alhamdulillah boleh masuk free. Tapi untuk masuk dalam ni kena buka kasut. So aku akan aku dah buka kasut nak masuk. Actually aku tak sure time macam ni dia benarkan tak pelancong untuk masuk dalam ni. Tapi aku tengok tak ramai orang, aku rasa mostly nak semayang kot. Hari ni aku berhadapan salah satu bangunan paling ikonik dan bersejarah di dunia, iaitu Hagia Sophia. Bangunan megah yang berusia lebih 1500 tahun ini telah menyaksikan jatuh bangun empayar besar dari empayar Byzantine hingga empayar Uthmaniyah. Siapa sangka bangunan yang dulunya sebuah gereja kemudian menjadi masjid, muzium dan kini kembali berfungsi sebagai masjid. Mungkin ramai yang tak tahu, Hagia Sophia ni dibina pada abad ke-6 Masihi oleh Maharaja Justinian I. Ia merupakan satu keajaiban seni bina pada zamannya. Tapi yang paling menarik, ia dibina semula pada masa yang sangat singkat, menunjukkan kehebatan jurutera dan arkitek zaman dulu. Sekarang ni aku dah settle masuk Hagia Sophia. Aku nak terus balik hotel, packing, rehat jap, lepas tu balik KL. So setakat ni je lah aku punya vlog kali ni. Terima kasih kepada yang sudi tengok. Walaupun vlog aku masih tak apa-apa lagi. Sebenarnya sebab aku malu nak bercakap macam aku cerita tadi lah. Bila ada orang yang aku macam tak selesa, aku jadi malu. So tunggulah akan datang vlog seterusnya. Bye bye, terima kasih.